Selamat sejahtera dan salam madani. Hari ini, aa, nama saya adalah Khalid Anadilaki Paramasimum dari kelas 5. Hari ini, saya lah ingin membentangkan tentang website yang saya create untuk moral tentang jenayah cyber. Temanya adalah transformasi digital sebagai pemangkin pembelajaran berataskan nilai dan kemanusiaan. Topik yang saya ingin membentang hari ini adalah jenayah cyber. Dalam jenayah cyber, saya ingin membentangkan tentang kesan, -kesan aa, akibat dan peranan masyarakat dari persepsi moral. Pertamanya sekali, kita boleh tengok tentang jenayah cyber Uh, tanggungjawab bersama ke arah masyarakat uh, digital beretika. Tema utamanya adalah transformasi digital bukan sahaja mempercepatkan pembelajaran, tetapi juga memerlukan pengukuhan nilai moral, akhlak dan tanggungjawab agar masyarakat dapat uh, masyarakat dapat melangkis bahaya jenayah cyber. Hmm. Uh, kita boleh tengok semakin lama semakin jenayah cyber tu uh, semakin meningkat di Malaysia. Kita boleh tengok dari segi TikTok, dari Instagram, dari Twitter ada pelbagai jenis jenayah cyber cyber yang berlaku uh, pada masa yang singkat ni. So saya nak ingin membentangkan tentang apa itu jenayah cyber. Jenayah siber adalah ialah aktiviti salah guna aktiviti salah guna teknologi digital untuk melakukan penipuan, pencerobohan data, gugutan buli siber dan pelbagai pelanggaran moral yang menjejaskan keselamatan individu dan masyarakat. Okay, kita boleh tengok Aa, ada pelbagai jenis, Aa, pelbagai jenis Aa, jenayah cyber. Yang pertama ni sekali adalah scam atau penipuan dalam talian. Yang kedua, bully cyber. Yang ketiga, pencerobohan data peribadi. Yang keempat, penyebaran fitnah atau berita palsu yang ke-6 komputer likodam yang ke pornografi kanak-kanak yang ke-8 dan terakhir adalah phishing iaitu pancing data. Uh, selepas itu saya nak uh, uh, kem atau penipuan dalam talian adalah uh, apa perterubuh atau pelaku-pelaku uh, yang ingin membuat membuat penipuan secara talian. Macam, contohnya dia akan call kepada mangsa, dia akan tanya uh, baik password, uh, dia akan tanya ATM PIN, dia akan tanya TSP so, PIN, dia dapat ambil apa-apa maklumat apa-apa Uh, duit daripada mangsa. Yang bully cyber tu kita boleh tengok uh, sejak tadi tu ada banyak kes bully cyber dekat TikTok. ada yang buat account palsu, ada yang buat macam-macam uh, kekerjaman terhadap seseorang dan bully mereka sampai ada kematian kita ada juga melalui satu kes kematian sebab bully yang ketiga tu pencerobohan data peribadi, Jadi data-data uh, yang peribadi pada seseorang adalah sangat penting untuk mengelakkan melakukan pencerobohan sebagai contoh kad IC, uh, account bank, password itu adalah data-data yang penting kepada seseorang so, uh, hacker akan menceroboh data peribadi supaya dia boleh dipergunakan, data itu boleh dipergunakan untuk uh, inginan masing-masing yang keempat adalah penyebaran fitnah atau berita palsu. Uh, sebagai contoh kita boleh tengok uh, uh, tentang uh, berita COVID. Ada mereka menyebarkan ada menyebarkan maklumat tentang ada virus yang baru sama seperti COVID. Ia akan berleluasa uh, di negara kita mereka uh, cakap mereka semua orang semua masyarakat semua masyarakat kena berjaga. So berita itu adalah salah satu berita palsu yang ingin disebarkan dalam uh, kalangan masyarakat. Yang kelima komputer di uh, personal information dan uh, pelbagai maklumat yang sulit ada dalam komputer sebagai contoh bank ada akses bank komputer dia, data server dia so hacker akan hack the komputer uh, untuk mendapatkan uh, data peribadi uh, pengguna itulah dan pornografi kanak-kanak, negara kita adalah salah satu negara yang uh, menyekat atau uh, mengharamkan pornografi kanak-kanak ia adalah Uh, perkara yang sangat tidak elok dari segi moral dan dari segi undang-undang Yang terakhir adalah phishing atau pancingan data uh, Pemangsa akan dapat satu email atau satu link Apa-apa uh, link untuk uh, supaya mereka dapat tekan link itu dan pergi kepada laman mereka Uh, lepas tu, uh, pencerobor akan mengambil data peribadi mereka lah. So, itu salah satu teknik yang digunakan oleh hacker untuk mendapatkan uh, data peribadi masing-masing. Seterusnya, kita nak pergi kepada next step. Yaitu, kita boleh tengok e-literasi jenayah, jen, jenis, jenayah cyber. Iaitu, ini adalah uh, YouTube Uh, video yang uh, orang boleh tengok untuk lebih mengenali tentang jenis-jenis jenayah yang jenis jenayah cyber yang ada dalam kalangan masyarakat kita. Okay. So, Seterusnya kita nak bagi kepada je, kesan dan akibat jenayah cyber. Ia ada tiga peringkat. Peringkat sekolah, peringkat masyarakat, peringkat secara global atau negara. So, kesan kepada murid dan persekitaran pembelajaran adalah buli cyber meningkatkan tekanan emosi. Murid akan mengalami ketakutan murung atau melarik diri. Macam saya kata tadi, ada satu kes sampai orang terbunuh. Itu orang bukan remaja. Orang yang dewasa menjadi mangsa kepada buli cyber. Kalau orang dewasa pun, tak boleh nak hadap buli cyber macam mana dengan murid-murid remaja -murid yang, yang ada dekat peringkat sekolah? Mereka akan aa, rasa ketakutan, kemurungan dan ingin bunuh diri. So, boleh cyber tu kita kena menghadkan dalam kalangan aa, pelajar mahupun masyarakat negara kita. Yang kedua, ketagihan permainan digital. Fokus akademik menurun, tidak terganggu, uh, tidur terganggu dan motivasi uh, merosot Kita boleh tengok uh, setiap kebelakangan ini murid-murid adik -murid untuk game-game uh, seperti Mobile Legend, PUBG, Dota dan sebagainya sampai mereka tidak nak menumpukan perhatian kepada pembelajaran mereka dan grade mereka semakin menurun. Dan kita juga ada satu kes pembunuhan seperti seorang murid remaja. Dia membunuh rakan sekelasnya sama seperti macam dia doktor. Dia membunuh, aa, dia, aa, dia macam ada ketekanan mental sampai dia berfikir dirinya sebagai watak dia dan dia pergi bunuh rakan sekelasnya. Itu adalah salah satu kesan yang sangat high untuk dalam kalangan murid ah. Yang ketiga, penipuan top up gift atau scam adia. Murid akan kehilangan wang dan menjadi mudah terpedaya. Ah, ada banyak link, -link seperti murid uh, ah, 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 macam ah, kalau nak beli diamond, tekan Lebih murah, lebih senang nak beli. So itu dah salah satu taktik yang tercerobot ingin uh, mencuri wang secara digital. So murid-murid uh, akan mencuri wang dari rumah mengambil kad bank mak papa dia akan untuk uh, membeli diamond membeli duit dalam untuk game lah, untuk pakai skill dan sebagainya. So yang ketiga, yang terakhir adalah penyebaran gambar atau video tanpa izin. Ia akan menjadi dan meruah harga diri dan keselamatan kita kita tengok tinggi, kita ada banyak uh, contoh yang berlaku setiap belakangan ini. Contoh ada kes rogol dalam sekolah. Uh, sampai video tu tu lah uh, dan menjadi viral dalam kalangan masyarakat Malaysia kita ni. So, tu itu salah satu pesan uh, jenayah fiber yang berlaku uh, dalam uh, dalam sekitar sekolah. Implikasi uh, moral yang kita dapat dalam uh, segi sekolah ini adalah pembentukan sasia terganggu nilai hormat dan empati moral. So, dengan ini, murid Sahia diri yang dirinya akan merosot dan nilai hormat nilai hormat terhadap orang tua tu semakin lama semakin merosot sebab penagi bukan penagi dah tapi penagi tiktok rupanya so uh, murid kena belajar dan ibu bapa kena ajar murid uh, anak anak masing-masing supaya kurangkan ketagihan uh, teknologi pada usia yang muda sebelum 18 tahun. Yang kedua, peringkat komuniti tempatan atau masyarakat. Kesan kepada keluarga dan masyarakat setempat adalah kerugian kewangan akibat jam tempatan. Kes kelelangan simpanan meningkat dan melibatkan warga emas dan remaja. Warga emas ni adalah uh, golongan masyarakat yang kurang uh, mahir dalam bidang-bidang teknologi itu, mereka akan uh, percaya apa yang orang lain tiba-tiba ada kalau ada orang call, dia kata uh, dia dari bank, dia nak uh, nombor kad, nombor IC, macam-macam. Mereka senang je bagi pada uh, hacker tu sebab mereka kurang mahir tentang uh, kurang mahir, kurang Uh, knowledge tentang uh, scam-scam yang berlaku dalam kalangan masyarakat yang kedua hubungan keluarga dengan dengan ketegahan internet menurunkan komunikasi dan interaksi keluarga. So saya ingin tekankan uh, point ni sebab dalam satu keluarga dia ada mak bapa anak uh, siblings dan semua tapi walaupun mereka semua cuti contoh pada hari Ahad walaupun mereka semua cuci, tapi saling mereka saling bergantung kepada alat teknologi mereka tak nak menunjukkan perhatian kepada orang lain contoh uh, bapa uh, selalu tengok phone mak selalu tengok phone tengok tiktok anak kedua tu -du, dua-dua tengok TV So komunikasi antara keluarga tu berkurung, uh, kurang dan hubungan uh, silaturahim antara uh, mak bapak dengan anak-anak tu semakin semakin kurang. So ia akan menyebabkan uh, hubung, uh, uh, ia akan menyebabkan uh, hubungan antara keluarga tu terganggu. Okay yang seterusnya adalah penyebaran fitnah dan maklumat palsu. So, macam saya tadi tadi, menjejaskan ini akan menjejaskan individu, pola dan komuniti. Kita tidak boleh menyebabkan sebarang maklumat tanpa kita tahu maklumat itu adalah maklumat yang sahih atau maklumat yang betul. So, kita kena uh, pastikan maklumat yang kita sebarkan adalah maklumat yang Uh, uh, yang betul dari segi uh, sosial lah. So implikasi moral yang terdapat dalam uh, peringkat ni adalah merosakkan kepercayaan, kerjasama dan keharmonian masyarakat. Okay. Yang ketiga, peringkat global. Kesan kepada dunia antarabangsa. Ancaman keselamatan negara, cyber attack. Sistem pertahanan hospital dan infotaxiok boleh lumpuh Kita boleh tengok hmm. ada pelbagai jenis hacker-hacker yang sangat kemahiran tinggi di dunia ini Mereka senang saja boleh hack atau buat cyber attack ke atas sistem pertahanan satu negara uh, Sebagai contoh, ada satu grup hacker yang sengaja hack sistem kewangan satu negara So dengan ini aa, kita susah nak menjaga pertahanan negara kita dari segi secara online, dari secara, secara maya. Dan teknologi kita semakin lama semakin meningkat. So kita ini kita perlulah menguatkan kita punya pertahanan dari segi aa, online dan segi maya, bukan secara ah land, secara fizikal yang kedua adalah pencerobohan data besar-besaran data break maklumat berjuta pengguna dicuri dan dijual di dark web Okay, saya nak ingin terangkan tentang dark web dark web adalah salah satu web yang paling low datanya macam kita ada surface uh, surface web kita ada mid web kita ada dark web surface so, web web yang kita biasa guna dark, dark, go google, apa-apa ni Uh, midweb tu dekat sana personal-personal uh, data password IC Semua maklumat-maklumat peribadi kita akan disimpan dekat midweb Darkweb tu adalah perkara-perkara yang sangat kita tidak boleh percaya seperti senjata drugs human Semua-semua perkara yang haram tu akan dijual pada darkweb Ia dikenali sebagai TOR store web tu macam um, apa macam onion lah onion, orang ada kata macam onion bag lah, dia kira uh, selagi kita tengok tak dia punya kandungan tu, habis so um, data bridge kita akan dijual pada dark web so orang yang ingin membeli data kita tu akan beli akan digunakan untuk keinginan makinasi yang ketiga adalah pengedaran malware atau ransomware. Organisasi global lumpuh kerugian ekonomi berjuta-juta. Pengedaran malware itu adalah salah satu jenayah cyber yang sangat kerap berlaku antara negara. So, malware itu sangat penting untuk menjaga keamanan negara. Dan uh, ia sangat penting untuk macam core uh, core website kita lah. So yang terakhir adalah eksploitasi kanak-kanak. Uh, eksploitasi kanak-kanak di di platform antarabangsa. Isu moralnya adalah global yang melibatkan sindiket tentang negara. Uh, bukan kanak-kanak saja, mereka akan buat eksplorasi human trafficking juga tak, lah. So, ia adalah salah satu uh, point yang sangat penting dari segi uh, global. So, implikasi moral ini adalah mencabar nilai kemanusiaan sesejagat dan keselamatan dunia digital. Ya, dan, jom kita pergi titik Tiga itu atau menyumbang jenayah cyber. Pertama sekali, faktor individu. Kurang nilai moral dan kawalan diri. Individu yang tidak memiliki nilai etika digital mudah melakukan perbuatan salah seperti mencuri maklumat, penyebaran fitnah atau memalukan orang lain. Kurang kawalan diri menyebabkan dan mereka bertindak ikut emosi dan nafsu tanpa mempertimbangkan kesan moral. So, seorang remaja memuat naik gambar rakan sekelas tanpa izin hanya kerana marah menyebabkan rakannya menjadi bangsa buli cyber. So, kita kena tengok uh, kita kena kita kalau kita upload apa-apa gambar bukan saja gambar diri sendiri kalau gambar orang lain kita kena tanya izin supaya ia tidak melibatkan apa-apa masalah pada masa depan Faktor individu yang kedua adalah ketagihan permainan digital. Individu yang ketagihan game mudah tertarik kepada pembelian jasa pencurian ekon dan penipuan sopak. up. Ketagihan juga mempengaruhi pertimbangan moral. Contohnya, pelajar mencuri duit di dompet ibu untuk membeli pinggir kerana terlalu ketagihan permainan dalam talian. Macam saya cakap tadi, kalau dia ingin nak beli skin, nak beli apa barang dalam game, dia akan curi daripada uang ia, ya, ia ya, benda tu adalah perkara yang tidak elok. Yang faktor yang kedua adalah faktor teknologi. Tetapi sekali kerentanan sistem atau keselamatan digital lemah. Sistem tanpa perlindungan khusus mudah digodam menyebabkan data bocor atau disalahgunakan. Contohnya, komputer makmal pola yang tidak dikemaski antivirus membolehkan malware masuk dan mencuri fail. So, setiap komputer ada uh, antivirus yang membolehkan uh, mencegah malware-malware yang tidak sepatutnya masuk dalam komputer. So, semua uh, semua pegawai atau uh, peranti yang digunakan secara official tu perlu uploadkan dan updatekan antivirus supaya malware-malware yang tidak sepatutnya ada dalam komputer tu tidak mengambil alih atau mencuri maklumat Efektor teknologi yang kedua adalah identiti mudah disembunyikan, anonymous. Dalam dunia digital, seseorang boleh menggunakan uh, akaun palsu untuk menipu, menipu aa, atau mengumpul menipu orang aa, lain tanpa diketahui identiti sebenar. Sebagai contoh, kemas menggunakan akaun palsu alok official untuk memeras murid agar mengantar wang. Kita boleh tengok uh, dekat itu ada banyak akaun-akaun anonymous, akaun-akaun palsu yang boleh diketahui sebagai keyboard warriors so, mereka akan membuatkan komen-komen uh, yang sangat tidak dipasuk dalam sesuatu uh, video uh, atau sesuatu sektor seksual yang sesuatu adalah sektor sosial pengaruh rakan sebaya rakan uh, rakan yang sering membuat prank digital menyebabkan video atau mencuba hack boleh mempengaruhi murid lain untuk mencuba tindakan yang sama. Contohnya, sekumpulan pelajar membuat akaun TikTok palsu untuk meniru suara guru, murid lain ikut serta kerana keinginan diterima dalam kumpulan itu. So, itu akan aa, membuatkan satu Uh, isu macam kalau orang itu buat, saya pun akan buat so kalau dia buat perkara yang baik, itu tak apa kalau dia buat perkara yang tidak baik macam dia buat kompasor dan sebagainya ia akan menyebabkan uh, uh, pengaruh akan terbayar uh, macam diikut pengaruh yang salah okay. last piece kita adalah cadangan penyelesaian. Untuk murid, amalkan etika digital memiliki sebelum memuat naik atau post. Guna kata laluan yang cukup, jangan klik pautan yang mencurigakan simpan bukti jika dibuli. Untuk guru, terapkan literasi digital dan nilai moral dalam ENP guna teknologi untuk analisis tingkah laku murid, wujudkan polisi keselamatan cyber. Untuk ibu bapa, kawal selia masa screen, screen time. Macam uh, mencaga screen kanak-kanak mereka lah. So, jangan bagi banyak lama untuk mereka guna uh, earphone dan pantau aktiviti digital anak. Anak dia, apa yang dia tengok, apa yang dia search tu pantau supaya dia tak search benda-benda yang pelik, benda-benda yang tidak dia uh, mengetahui. So, didik tentang privasi dan keselamatan untuk komuniti dan negara adalah kempen kesedaran keselamatan cyber, perundangan cyber yang tegas pendidikan moral dari uh, moral dan digital secara berterusan. Akhirnya sekali, teknologi ialah alat bukan ancaman-ancaman timbul -ancaman bila nilai boleh diketekan. Setiap warga negara digital bertanggungjawab menjaga integriti dan keselamatan dunia maya nilai madani membentuk insan yang beradab dalam alam digital. Itu saja daripada saya. Saya ingin berterima kasih untuk pesara saya, Suhairul, untuk memberikan peluang untuk membentangkan yang saya itu jenayah saya. Dan itu saya saja daripada saya berterima kasih.